Dan atas nama agenda toleransi syirik ini, Dajjal tak akan mampu buang agama anda. Sebab Agenda agama toleransi syirik akidah dan kepercayaan pada Tuhan. Yang dia cuma perlu buat kikis inti akidah anda. Nah, Amalatu sebalona hijau dor, hatiku sangat terkacau. Balku tinggal empat, ku pegang merah terang. halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indoriek TV. Oke, hari ini kita berjumpa lagi di hari Senin ini ya guys ya. Dan hari ini kita seperti biasa akan melihat atau nonton bareng ya, nonton sama-sama kajian dari Ustadz atau ceramah dari Ustadz Auni Muhammad yang ini berkaitan dengan Dajjal lagi, sistem Dajjal guys. Apa saja sistem atau fitnah-fitnah Dajjal yang sudah terlaksana atau sudah mulai berlaku pada saat ini ya guys ya. Nah, ini sumber videonya dari Tazkirah Visual. Jadi kita akan lihat seperti apa videonya ini, karena ini pasti menarik banget. Walaupun Dajjal itu belum keluar, tetapi sistemnya atau fitnah-fitnahnya itu sudah mulai dijalankan guys ya oleh anak-anaknya Dajjal-Dajjal kecil itu ya guys ya. Dan kita sudah tahu semua bahwa banyak banget paham-paham atau ideologi-ideologi yang sudah mulai jauh dari agama Islam. Mungkin itu juga yang menjadi salah satu fitnah ya guys ya. Bisa dibilang seperti itu ya, bisa dibilang sebuah fitnah yang bisa meruntuhkan keimanan kita dan akhlak kita mungkin ya. So nanti kita akan lihat video yang satu ini, tapi sebelumnya untuk kalian yang terlewatkan atau tertinggal atau belum nonton video-video aku sebelumnya, silahkan cek description box di bawah, itu sudah ada link playlist lengkap. Kalian hanya perlu klik di sana dan sudah lengkap semua video-video yang lama-lama itu ya guys. So jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, ke Facebook, Twitter, Instagram, ke WhatsApp grup juga boleh guys, supaya lebih banyak yang tahu dengan informasi ini, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini, dan sama-sama kita menebarkan kebaikan ya guys ya. Mantap. So langsung aja kita lihat ya video kajian Ustadz Auni Muhammad yang satu ini tentang sistem Dajjal. Yuk. Indoriek. Nah ini sumbernya dari Tazkirah Visual ya guys. Sistem pemerintahan Dajjal akhir zaman, munculnya paham pluralisme, liberalisme. Oke, liberalisme itu banyak guys. Hari ini yang jadi berbeza pasal apa? Sebab macam-macam konsep kefahaman yang sebenar tentang Tuhan. Oke. Tapi bagaimana sebenar pandangan ini dalam kitab suci masing-masing? Nah, Di Malaysia yang terbesar kedua agama Kristian. oke. Dan kita tahu orang-orang Kristian hari ini beriman berpandukan kepada 4 Injil. Injil Mark, Injil John, Injil Matthew dan Injil Luke. Oh, Dalam Injil Mark pasal yang ke-12 ayat yang ke-29, maka berkatalah Yesus kepadanya, hukum yang terutama adalah, dengarlah wahai Bani Israel, sesungguhnya Allah itu Tuhan kita dan dia bersifat Maha Esa. Jelas. oke. Buka Injil Mark pasal 12 ayat Ada 29. ayatnya itu ya. Maka Jelas berkatalah Yesus kepadanya, hukum yang terutama adalah, dengarlah wahai Bani Israel, sesungguhnya Allah itu Tuhan kita dan dia bersifat Maha Esa. Allah itu Tuhan kita ya guys. Sudah ada di Injil juga ternyata ya. Tapi masih sistem Trinity itu berjalan ya guys ya di Kristen ya. Padahal sudah ada ayat itu ya. Bukan satu ayat ni, banyak lagi bertaburan dalam Bible yang lain. Tetapi banyak. kenapa ayat ni diabaikan, dinafikan dan dikesampingkan oleh penganut-penganut dia sendiri? Kenapa? Jelas Allah itu Esa, jelas Allah itu Tunggal. Kenapa perlu datang konsep Trinity digabung dengan Ruhul Kudus dan Isa itu dinisbahkan sebagai anak Tuhan? Nah, itu Bukankah dia. ini ekstremis? Bukankah ini pelampauan yang telah dilakukan oleh ulama-ulama mereka terhadap agama suci? Tapi hakikatnya kitab mengatakan demikian. Allah Tuhan yang bersifat tunggal Maha Esa. Sama. Hak dia nak karut tu cerita dia. Agama apa lagi hak ada? Agama Hindu sebagai contoh. Ada juga agama Hindu. Agama Hindu mereka Ayatnya. beriman, berakidah, berkeyakinan dengan 2 jenis kitab. Oke. Satu dipanggil Sruti, satu dipanggil Smurti.
Seruti yang pertama ialah kitab yang mereka yakin dan percaya yang ini diwahyukan oleh Tuhan, oleh pencipta kepada para rishi, kepada para utusan. Kalau nisbah agama Islam yang diarti nama Nabi dan Rasul. Oh, kita rishi tak kenal namanya. pun siapa dia punya rishi, cuma hak kita kenal Rishi Kapoor saja. Oh, nabi mereka dipanggil rishi ya. Dia ada 3 jenis kitab dalam komponen seruti hak diyakini diwahyukan. Yang pertama Weda. Kita belajar Kitab Weda bisa sejarah tahu tingkatan aku. 5 dulu. Kitab Weda ada 4 jenis. Rig Weda, Yajur Weda, Sama Weda, Atharva Weda. Yang kedua kitab Upanishad. Pertama disebut Chandogya Upanishad. Yang kedua Suita Sutara Upanishad. Yang ketiga Bandana Rayaka Upanishad. Wah, hafal Ustaz ini. Yang ketiga Gita, Sri Bhagavad Gita. Inilah kitab yang tergolong dalam golongan seruti yang diyakini dan dipercayai diwahyukan oleh Tuhan kepada para rishi. Oh. Nak cari mana dalil, bukti dan hujah? Buka kitab Upanishad. Dalam Chandogya Upanishad Fasal yang ke-6 bahagian 2 ayat 1 apa yang dia sebut? Akam avidetuim. Ingat kitab Weda ni bila hari ni sinonim dengan orang India. Kitab Weda ni tulis bahasa Tamil ke bahasa Sanskrit? Sanskrit. Kadang-kadang orang Hindu sendiri pun tak reti nak baca kitab dia. Kena belajar bahasa Sanskrit baru boleh baca. Sama macam kita. Orang Melayu bahasa Melayu tapi nak baca Quran Bahasa Arab. kena belajar bahasa Arab. Tak belajar tak reti. Boleh baca. Chandogya Upanishad Fasal ke-6 bahagian 2 ayat 1 Akam avidetui. Maksud dia sama dengan ayat 1 Al-Ikhlas. Allah itu satu, Allah itu esa, Allah itu tunggal. Jelas? Ada juga di Hindu Dalam ya. Suita Sutara Upanishad Fasal yang ke-6 ayat yang ke-19 apa disebutkan? Cuba cek nanti sama ada saya terlupa fasal ke-6 betul ayat yang ke-9 atau 19. Yang saya rasa lebih kepada fasal ke-6 ayat yang ke-9. Dia sebut apa? Nakasya Kasji Janita Nakapida. Apa dia maksud dia? Sama dengan Ikhlas ayat 3. Lam yalid walam yulad. Dia adalah zat yang tidak beranak dan zat yang tidak mempunyai tuan. Otomatik tak ada ayah, tak ada ibu. Dalam Upanishad yang sama Suita Sutara Upanishad Fasal ke-4 ayat yang ke-19 Natastya Pratima Asti. Apa maksud dia? Sama dengan ayat 4 Surah Al-Ikhlas. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sama, yang sekupu, yang setara dengan. Oh, banyak juga ya Patut bila ayat ini menceritakan pada pencipta dia, kenapa ayat ni diabaikan? Kenapa ayat ni dilupakan? Adakah orang-orang Hindu tak jumpa ayat ni dalam Upanishad mereka? Mustahil. Mereka memiliki ramai ulama-ulama mereka. Mereka memiliki ramai sami-sami mereka yang berkemampuan untuk memahami ayat ini dengan baik dan jelas. Iya ya, padahal ayatnya banyak, ada 3 tadi ya. Sudah dijelaskan bahwa Tuhan itu tunggal satu gitu kan, tapi masih percaya dengan dewa-dewa ya. Tetapi hakikatnya bagaimana bentuk konsep ketuhanan yang lahir daripada agama Hindu sekarang? Sama ke tak sama? Tak sama. Maksudnya dah berlaku penyelewengan dalam agama ini. Bagaimana dengan agama Buddha? Nah, Buddha ada lagi. Agama Buddha ada juga. Sebelum itulah kita terlupa hak Smurti dia. Smurti ni mereka tak dakwa ni wahyu Tuhan. Smurti ni ialah kitab yang ditulis oleh manusia. Tapi mereka yakin, mereka percaya. Sebab Smurti ni tak melibatkan akidah, tak melibatkan ibadat. Dia lebih kepada sejarah dan penceritaan. Hak kita belajar ini dulu kitab depan Hindu saya yang ni, kedua tadi ya? 50-60 Smurti, Hikayat, Ramayana dan Mahabharata. Karangan Walmiki yang memiliki lebih daripada 100,000 bait. Itu Smurti. Baik, Buddha. Nah, ini Buddha. Bila sebut tentang Buddha, Buddha pun ada 2 juga. Pertama dia panggil Pitaka. Yang kedua dia panggil Sutra.
Pitaka dia ada 3, Tripitaka, 3 bakul, Sutta Pitaka, Wisaya Pitaka, Abhidhamma Wah, Pitaka. hafal Ustaz ini ya. Dalam Kitab-kitab. Sutta Pitaka yang pertama ada bab nama Udana, fasal yang ke-8, ayat yang ke-3. Sampai pasal-pasal ayat-ayat. Dengarlah olehmu wahai para bihu. Bihu. Who is bihu? Biksu ya? Bihu orang-orang yang berotoriti dan berintegriti dalam agama Buddha. Bihu merujuk kepada para sami dan agamawan Buddha. Oh. Sesungguhnya ada sesuatu zat yang tidak terlahir, Ah. sesuatu zat yang tidak terjelma, sesuatu zat yang tidak tercipta. Dia maha agung, dia maha mutlak. Ngoh. Cerita siapa ni? Cerita siapa ni? Ada sesuatu zat yang tidak tercipta, yang tidak terjelma, yang tidak tergambar. Sifatnya sama ya guys ya. Sifat-sifat Allah tuh sama semua di dalam kitab-kitab agama-agama lain ini. Sifatnya sama. Tunggal, satu, tidak diperanakkan, tidak dilahirkan, tidak melahirkan gitu kan. Dia maha agung, dia maha Agung, mutlak. Maha Cerita Esa. pasal siapa ni? Ini jelas dalam Sutta Pitaka Udana fasal 8 ayat 3. Ada semua ternyata di kitab-kitab. Bagaimana ini. dengan agama Sikh? Agama Sikh ini agama apa? Agama Sikh antara agama minoriti tempat kita. Kitab agung agama Sikh Sri Guru Granth Sahib. Agama Sikh ini agama apa guys? Di Indonesia nggak ada agama Sikh. Sri Guru Granth Sahib. Dia ada volume 1 fasal 1 ayat 1. Ayat ini dianggap sebagai Japoji Mul Mantra. Ayat penting. Sesungguhnya hanya ada satu sahaja Tuhan yang eksis. Ada satu saja Tuhan yang wujud, ada satu saja Tuhan yang ada. Keeksistenan dia, kewujudan dia, keberadaan dia tidak nampak pada pandangan mata manusia. Dia digelar Ek Omkara. Ek Omkara. Siapa Ek Omkara? Tak tahu, tapi sifat dia dah disebut awal tadi. Iya, sifatnya hanya sama. ada satu saja Tuhan yang wujud dan Tunggal. ada, wujud dan keberadaan dia tak nampak pada pandangan mata. Jelas. Agama Yahudi, Wah, walaupun Yahudi. kecil Oh, Yahudi bilangan pasti dia di ada. Malaysia. Agama Yahudi lebih merujuk kepada Old Testament ke New Testament. Pasti ada nih Old tentang Testament. Allah ini. Dalam tu ada Iya. Taurat 5. Taurat. Book of Genesis, Book of Exodus, Book of Deuteronomy, Book of Leviticus, Book of Numbers. Dalam kitab Nabi Yesaya. Nabi Yesaya ni bukan 25 rasul dalam Quran. Tapi dia termasuk dalam Nabi dan Rasul hak 313. Mengikut fahaman agama Kristen. agama Injil pula, agama Kristian. Dalam kitab Nabi Yesaya. Yesaya, fasal ke-45 ayat yang ke-5. Akulah Tuhan, tidak ada Tuhan lain kecuali Allah. Tuh, disebut Kitab Allah Nabi gitu ya? Yesaya fasal ke-45 ayat yang ke-5, akulah Tuhan, tidak ada Tuhan lain kecuali Allah. Jelas. Jelas banget itu, disebutkan Allah gitu. Dalam kitab Ulangan fasal yang ke-5 ayat yang ke-7, jangan ada di hadapan kamu hai Bani Israel selain aku Allah Tuhan kamu. Nah, jelas Jangan banget. ada di hadapan kamu Taurat wahai jelas. Bani Israel selain Allah, aku nih Tuhan kamu. Jelas ke tak jelas? Jelas banget Jelas. ya. Di dalam Taurat itu. Agama apa lagi? Zoroaster. Zoroaster. Zoroaster ini agama lama banget ini guys. Agama yang zaman ini kalau nggak salah, Zoroaster ini zaman Sumeria kayaknya ya. Sama dengan Sumeria kuno itu ya. Zoroaster ini lama banget ini agama ini. Agama Parsi kuno. Zoroaster ni nama Nabi. Oh, nama Kitab Nabi, suci dia Zen Avesta. Pemecahan Zen Avesta ada satu kitab kecil nama Yasna. Fasal 31 ayat 7. Sesungguhnya dialah Tuhan yang paling besar dan paling agung. Sifat dia tidak dilahirkan dan sifat dia tidak mempunyai tuan. Maksudnya tidak ada bapa dan tidak ada ibu, jelas. Bahkan boleh dikatakan hampir keseluruhan dalam kitab suci yang diyakini dan dipegang oleh agama-agama lain selain Islam mengajarkan bahawa pencipta Tuhan Allah itu tunggal satu, Maha Esa. Sampai di Zoroaster juga ada ya. Lepas tu hak jadi macam-macam ni. Kalau salah sekalipun, jangan kaitkan dengan agama. Tu penyelewengan yang dilakukan oleh penganut. Betul.
Kalau tak betul sekalipun, jangan dikaitkan dengan pemahaman sebenar agama kalau itu penyelewengan yang dilakukan oleh pemeluk dia. Banyak memang diseleweng-selewengkan Jelas, gitu. jelas. Jelas. Tetapi kita ada satu lagi benda. Inilah yang dinamakan Islam liberal. Nah, Pasal apa perlu tangkup Islam di depan untuk mengideologikan liberalisasi anda? Kenapa perlu kait dempingkan Islam dengan liberalisasi anda? Bila kata Islam liberal, apa jadi? Islam liberal ni ialah kalau dia berjaya di gazet, maksudnya anak-anak kita besok bila dah genap berumur 18 tahun, dia berhak untuk menentukan apakah agama yang dia nak anuti. oh, sama kayak Kita orang-orang tak boleh ini. kata apa. Walaupun kita sebagai bapa Islam, mak sebagai ibu tu Islam, anak kata nak Kristian, Kristian dah dia. Hal ini banyak berlaku perkara ini di mana ya? Di Amerika ya, di Australia juga. Jadi setiap anak-anak yang sudah 18 tahun ke atas dipersilahkan mau bebas mau pilih agama yang mana ya. Jadi pahamnya itu ngikut paham itu ya, orang-orang Islam liberal ini ya. Saya suka Kristian. Kristian, kita tak boleh buat apa. Inilah liberalisasi. Dan lebih jauh, orang liberal ni juga mengguna pakai ayat-ayat Al-Quran. Nah, Dia juga mengguna pakai hadis-hadis Nabi. Tetapi kadang-kadang dia memadankan pemahaman ayat-ayat Quran, dia mengeksploitasi dan memadankan hadis-hadis Nabi bukan mengikut disiplin ilmu yang sebenar. Kalau hari ini kita nak mentafsir Al-Quran, kita nak menghuraikan hadis-hadis Nabi, kita memerlukan sekurang-kurangnya berbelas-belas jenis ilmu. betul, Baru harus kita ada boleh guru tafsir juga. Al-Quran, baru kita boleh menghuraikan hadis. Betul. Tapi mereka Tak mentafsirkan sembarangan. dan mengeksploitasi ayat Quran dan hadis kadang-kadang berdasarkan rasional akal dan rasional logik semata-mata. Maksudnya Al-Quran ni boleh ditafsir mengikut pelbagai aliran, mengikut pelbagai kefahaman. Kita jangan statik dengan disiplin ilmu kuno yang dibawa oleh ulama-ulama dulu. Zaman makin berkembang, waktu makin berjalan, masa makin hebat. Takkan kita nak berpegang dan tertakluk dengan disiplin ilmu ulama-ulama kuno. Sedangkan zaman mereka berbeza dengan kita. Zaman mereka jauh dengan kita. Kita hari ini perlukan satu pentafsiran yang mempunyai nilai yang baru, yang boleh diguna pakai oleh semua. Akibatnya semua orang boleh tafsir Al-Quran ikut cita rasa dia. Dia rasa betul lagu ni, dia pakai. Contoh, sekiranya seorang lelaki itu nak berkahwin, sekiranya kamu berkemampuan, kahwinlah seorang. Kalau kamu mampu, kahwin dua. Kalau mampu, tiga. Kalau mampu, empat. Empat cukup lah. Kalau lima, lebih. Tapi lagu mana kalau dia eksploitasi ayat ini? Sekiranya mampu, kahwin satu. Sekiranya mampu, kahwin dua. Satu campur dua, tiga. Sekiranya mampu, kahwin tiga. Tiga campur tiga, 6. Sekiranya mampu, kahwin 4. 6 campur 4, 10. Nabi kita kan 10. Akad kita kan sama lah, 10 juga lah. Awak jauh beza sangat. Nabi boleh 10, 11, kita 4 je. Dia awak mari lagu tu lagu mana? Bukan cakap kosong. Dalil kita pun ayat ni, dalil dia pun ayat ni. itu sama-sama dalil itu bawanya. Gitu guys. Kadang-kadang agama ini rasional dan logik pada akal. Betul. Kadang-kadang agama ni kita nampak tak logik dan tak rasional pada akal. Betul. Kita nampak tak logik dan rasional pada akal sebab dia memang tak logik dan tak rasional ke, atau ilmu kita masih belum mampu capai ini. tahap untuk memahamkan ayat tu. Hak mana sebenarnya? Nah, ilmu kita tuh kadang-kadang belum nyampai guys, belum sampai ke sana, pemikiran kita belum sampai ke sana, belum bisa memecahkan hal tersebut, makanya dia nampak tidak rasional gitu, tidak masuk akal gitu ya. Bukan ayatnya yang tidak rasional, tapi memang pemahaman kita belum sampai ke sana sebenarnya. Banyak banget di dalam Al-Quran tuh pemahaman kita yang belum sampai ke sana. Memang ayat ni tak logik dan tak rasional pada akal ke? Ilmu hak kita ada itu tak mampu nak belum merasionalkan ada dan ilmunya melogikkan ayat ini pada event yang sebenar. Hak mana? Betul.
Dia tak logik kan, kita tak ada ilmu. Kita yang nggak ada Kita ilmu. yang tak ada ilmu, tak sampai lagi hikmah pelajaran dan iktibar ayat tu pada kita. Bila kita baca rasa macam tak logik ni, macam tak kena, macam tak rasional, terus kita hukum Al-Quran. Dan dia itu. memerlukan penafsiran baru bagi ayat ini. Kalau nak kira logik agama ni, ambil mudahlah. Kalau kita belajar bab taharah, bab sapu khuf. Sapu atas khuf tu kita pakai khuf tu. Kalau ikut kita pakai khuf, kita berjalan tu guna tapak ke guna atas dia tu? Banyak guna tapak, tapi bila suruh sapu khuf, sapu tapak ke sapu atas? Patutnya hak banyak berjalan tu lah kena, kita kata kena debu ke kena habuk ke. Kalau nak sapu, sapu hak bawah. Sapu hak atas. Macam tak logik je. Memang nampak tak logik. Sebab iktibar, pelajaran dan ibrah dia tak sampai lagi pada kita. Betul. Logik ke tak logik, sebab kita dah beriktikad, kita kena yakin, kita beriman pada Allah. Dan itu Quran dan sunnah ni ialah sumber terbesar yang paling otentik dan perlu kita percaya. Betul, itulah namanya iman guys. Jadi logik nggak logik kita harus percaya, karena itu namanya keimanan ya. Faith, namanya faith. Walaupun dia nggak logik, tetap kita harus beriman, mempercayai hal tersebut gitu. Ya kadang-kadang memang pemikiran kita aja yang belum nyampe ke sana guys. Dan ada juga beberapa hal yang tidak bisa kita pikirkan sampai dengan detail-detail gitu ya. Rahasia Allah itu namanya. Dia boleh diterima pada akal, rasional pada akal pun kena percaya. Dia nampak tak logik pada akal, tak rasional pada akal pun kena percaya. Ya betul. Jadi akibatnya apa dia? Akan keluarlah perkataan macam ni yang mungkin hadirin hadirat tak pernah dengar, tapi saya dah biasa dengar. Keluar daripada mulut orang-orang liberal. Bila berlaku penghinaan terhadap Allah, bila berlaku penghinaan terhadap Tuhan, dia kata apa? Allah tak perlu kita bela, Allah tak perlu kita defend, Allah tak perlu kita pertahankan. Sebab sifat Allah ni maha agung, Allah maha berkuasa, Allah maha tunggal, Allah hebat segala-galanya. Kalau kita keji Allah pun tak berkurang kehebatan dia. Kalau kita caci Allah pun tak berkurang kehebatan dia. Kalau kita marah ke Allah pun tak berkurang keagungan dia. Kalau kita nak maki Allah pun tak berkurang keagungan dia. Sedap tak ayat tu? Sedap ayatnya itu. Tak apa nak hina Allah, tak apa nak caci Allah, tak apa nak marah Allah, tak apa nak maki Allah. Sebab dia Allah, tak kurang sikit habuk pun, tak terkesan pun kata-kata tu pada dia. Ayat tu sedap. Pernah dengar tak perkataan macam ni? Tak apa nak hina Islam pun, tak apa nak caci Islam pun, tak apa nak maki Islam pun. Sebab Islam tu memang satu agama dari Tuhan, agama dari Allah, dan dia agama yang suci dan mulia. Dan tak pernah hilang kemuliaan dia kalau kita caci pun. Tak hilang mulia agama kalau kita keji pun. Sedap tak ayat tu? Sedap lah bunyi tak? Iya, sedap bunyinya. Bagaimana kalau dia kaitkan dengan Nabi? Apa yang berlaku hari ini perangai umat-umat Muhammad tidak ada kena mengena dengan Muhammad. Apa maksiat yang dia buat tidak diajar Muhammad. Apa kejahatan yang dia buat tidak diajar Muhammad. Dan hari ini kalau kita nak caci Muhammad pun tak apa, kita nak maki Muhammad pun tak apa, kita nak hina Muhammad pun tak apa. Tak pernah pun berkurang kemuliaan Muhammad tu kalau kita buat semua benda tu. Nabi Muhammad akan kekal status dia sebagai Habibullah, kekasih Allah, kalau kita caci dia pun. Nabi Muhammad kekal sebagai pemberi syafaat kalau kita maki dia pun. Sedap tak ayat tu? Sedap. Sedap bunyinya. Tapi dia makan apa? Dia makan inti akidah anda. Iya, betul. Bila anda dah start mula menghina Nabi dengan buat ayat terbaik lagu tu, anda start mula menghina agama Islam dengan buat ayat terbaik lagu tu, anda start mula menghina Tuhan anda Allah dengan buat ayat terbaik lagu tu, dia sedikit demi sedikit mula mengikis dan menghakis akidah. Betul. Perlu apa Allah dipertahankan? Perlu apa Islam dipertahankan? Perlu apa Nabi Muhammad dipertahankan? Bila itu Tuhan kita, bila itu agama kita, bila itu penghulu dan pemimpin kita, sifat mempertahankan itu akan datang secara alami, secara naluri akibat daripada kecintaan yang tinggi. Betul. Pada tiga bentuk komponen tadi. Betul. Yang kami marah, kamu hina Allah sebab kami cinta kasih sayang pada Allah.
Yang kami marah kamu caci Nabi sebab kami kasih cinta dan sayang pada Nabi. Yang kami marah kamu duk caci agama kami sebab kami kasih sayang dan cinta pada agama kami. Atas sebab kasih sayang, kecintaan inilah orang sanggup mempertahankan apa juga. Kalau hari ini seorang datang depan rumah anda, menghina, mencaci isteri dan anak anda atas kesalahan yang dia tak buat, anda duduk sajalah. Nah iya, gimana gitu ya? Anda marah ke relax? Kalau kayak gitu, orang-orang yang ngomong Orang kayak mari gitu. duk caci, duk maki kesalahan yang isteri tak buat, anak tak buat. Kalau yang dicaci itu orang liberal, kalau yang dicaci itu orang plural, dia marah ke? Dia sendiri marah kalau kita caci Iya, bini betul dia. juga. Dia sendiri marah kalau caci anak dia. Buat apa tak buat ayat terbaik macam tadi? Macam mana ayat terbaik kalau orang caci bini dengan anak kita? Ayat terbaik ialah cacilah anak caci pun gaji aku 5,000 sebulan tak jadi 3,000. Cacilah Ya, kenapa nak caci dia nggak anak pakai aku itu pun, ya? kereta aku 2 biji tu tak jadi sebiji. Pakai ayat itu. Cacilah nak caci pun motor besar aku tu tak jadi motor kecil. Cacilah nak caci pun rumah aku 3 tingkat tak jadi setingkat. Buatlah ayat bodoh terbaik tu. Tak payahlah marah kat orang tak. Tadi sempoi buat ayat tu, buat ayat tu jugalah. Tapi hakikatnya anda akan hot, Marah. anda akan panas, anda akan meradang bila orang caci maki pada tempat yang bukan sebenar. Betul. Dan perlu ditegaskan bahawa 3 jenis ideologi ini sama ada sekularisme, pluralisme dan liberalisme ini adalah sememangnya bercanggah dengan disiplin dan prinsip ilmu Islam. Bahkan lebih jauh dia bercanggah dengan akidah umat Islam. Dan sebab itulah ramai ulama mengkategorikan haram. Haram apa? Menganut fahaman dan ideologi sekularisme, pluralisme dan liberalisme. Tapi nampak mangkuk lagu ni pun pengikut ramai tu mai ikut mana ustaz? Nampak pandai lagu ni pun pengikut ramai mai ikut mana ustaz? Nampak tak berapa betul pun pengikut ramai mai ikut mana ustaz? Lupa dah hak depan tadi. Lupa dah hak depan tadi. Pengikut-pengikut datang dari mana? Hak tak semayang yang anda abaikan beratus-ratus orang itulah yang akan jadi pengikut di sini. Hak anda buat tak ambil tahu orang yang tak puasa itulah yang akan jadi pengikut-pengikut di belakang ideologi ni. Hak beribu-ribu yang lari daripada bayar zakat itulah yang akan menjadi penganut fahaman ini. Rasa penting dah kah? Rasa dia nak semayang ke tak semayang, ikutlah. Ikut lagi ke? Takkanlah orang jenis tak semayang, tak puasa, tak tu nak ikut Islam hak betul. Sedangkan dia dengan Tuhan pun dia kerak dah. Hubungan kita dengan Tuhan semayang, tapi hubungan dia dengan Tuhan dia putus dah. Aku tak mau semayang. Allah di sana, aku di sini. Lepas tu bila Allah di sana, aku di sini, agak-agak dia nak ikut dah agama yang betul. Dia nak ikut dah Islam yang betul. Dia akan ikut hak tak betul ni lah. Sebab tu di belakang ideologi ni orang Islam pada nama, tapi inti akidah black out dah. Islam nama aja, Sebab KTP itulah, aja. hari ni kalau saya atok di depan, di sebelah saya ni semua pemuka-pemuka agama hak hebat, dan saya mewakili agama Islam. Ya. Dan di sebelah kanan saya penanya-penanya soalan tentang agama. Mari seorang penyoal yang pertama. Ustaz, dalam agama Islam boleh atau tidak minum arak? Oi, jangan sebut Haram. tak boleh, haram. Pergi sebelah Kristian boleh tak hak sebenar minum arak? Tak boleh, haram. Yahudi tak boleh, Buddha tak boleh, hatu tak boleh, hani tak boleh. Dengar tak jawapan? Tak boleh. Mari. Soalan kedua. Ustaz, dalam agama Islam boleh tak kita berzina? Oi, berzina haram. Cuba tanya sebelah. Halal ke haram? Haram. Mari soalan ketiga. Tipu orang boleh ke tak? Tak boleh. Mari soalan keempat. Berjudi boleh ke tak? Tak boleh. Mari kelima. Bunuh orang boleh? Tak boleh. Semua tak boleh. Sebab hakikatnya tak ada satu pun agama yang ajar supaya umat dia, pemeluk dia buat jahat. Ya.
Mana ada agama kalau hak sebenar agama ajak orang dia buat jahat? Tak ada. Semua nak buat benda yang baik, melahirkan adab yang baik, akhlak yang baik, etika yang baik. Hakikatnya bila start saja kita langkah kaki keluar daripada rumah, bermacam peristiwa dan event ada depan mata. Betul. Lalu sebelah ni penuh orang duk minum arak. Pi depan sikit penuh orang duk rancak berzina. Pi depan sikit berlonggok orang duk tipu orang. Pi depan sikit hak ni pancung kepala hak tu, hak ni tikam perut dia tu. Pi situ sikit penuh kedai judi. Hakikatnya bila perkara-perkara ini berlaku depan mata yang ditidakkan oleh semua agama, yang diharamkan oleh semua agama, yang tidak bolehkan oleh semua agama, agama mana yang sedang terlibat buat benda ni sekarang? Jawab. Semua agama, semuanya. Agama mana yang sedang terlibat buat benda tu? Hak tadi Kita juga haram, ada. hak tadi taklih. Hak mana terlibat? Semua. Hak mana? Hakikatnya semua agama duk dalam ni. Betul, Percaya semua tak percaya? agama ada. Pi tanya hak bahagian minum arak. Kamu agama apa ni duk minum ni? Hindu. Oh patutlah. Kamu Kristian. Orang Islam tak ada ke hak minum arak, bang? Ada, banyak. Tak ada ke orang Islam hak minum arak? Banyak. Ada agama Islam di situ. Pi depan sikit rancak berzina. Kamu apa ni? Buddha. Kamu apa? Hindu. Tak ada ke orang Islam hak berzina hari ni, bang? Banyak. Tak ada ke? Ada. Islam terlibat. Tipu orang. Oh, tak payah ceritalah bab tipu orang ni. Berlambak tipu orang Islam. Tipu banyak Bunuh betul. orang. Tak ada ke orang Islam jadi pembunuh? Ada. Berjudi. Cina berjudi 4 banyak. nombor, kita 8 nombor. Minum arak. Kadang-kadang minum arak tu satu dosa. Dosa dah satu hal, dia bangga dekat orang lain. Iya betul, betul. Dia minum arak bukan sembunyi-sembunyi, terang-terangan, dosa besar. Lepas tu bangga Membanggakan pula. dosa. 8 botol, tak mabuk pun. 8 Dia botol tu buat yang dosa mabuk. besar dah minum arak. Lepas tu bangga dengan dosa. 8 botol tak mabuk. Berzina hari-hari 10 perempuan, hari-hari 10 perempuan. Tak kena AIDS pun. Hari-hari 10 perempuan, tak kena sifilis pun, bangga pula. Hal berzina satu hal, bangga pula tak kena penyakit, tak kena bala. Akibatnya semua terlibat. Dan atas nama agenda toleransi syirik ini, Dajjal tak akan mampu buang agama anda. Sebab Agenda agama toleransi anda teras syirik. akidah dan kepercayaan pada Tuhan, yang dia cuma perlu buat kikis inti akidah anda. Nah, Biar kalau intinya katanya aja. anda rasa anda masih beragama, tetapi inti akidah, amalan sebenar keagamaan, hak itulah yang anda buat. Iya, sudah terkikis. Ditanya apa? Botol arak kat tangan. Agama apa? Saya Islam. Nama apa? Abu bin Yusuf. Kita rasa diri kita Islam, tapi amalan tak ada dah. Inti agama dia kikis. Orang nak marah, dia guna tadi hak berkebebasan. Aku beli arak RM7.5 ni Hak guna duit asasi hang. manusia. Aku beli arak bapak hang sapok. Dia buat ayat tu. Nak marah tak boleh. Sebab dilesenkan benda ni. Bila dilesenkan jadi halal ke haram? Benda haram pun jadi halal dah sebab dilesenkan. Tak boleh nak kata apa lah. Lepas tu tak makan akidah lagi. Tak makan akidah lagi ke? Jelas tak? Dalam surah Al-Mumtahanah ayat yang keempat. Tolong cek siapa ada telefon, ada aplikasi, takut tersilap baca. Surah Al-Mumtahanah ayat 4. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bara'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawata wal baghdha'u abadan hatta tu'minuna billahi wahdah. Al-Mumtahanah ayat 4. Baik. Qad kanat lakum, sesungguhnya bagi kamu, uswatun hasanatun, ada suri tauladan, percontohan yang baik. Nak ambil suri tauladan siapa? Nak ambil percontohan yang baik daripada siapa? Fi Ibrahim walladzina ma'ahu, pada Nabi Ibrahim dan orang-orang yang beriman yang bersama dengan dia. Contoh apa yang Nabi Ibrahim bawa kepada kita? Idh qalu liqaumihim, bila mereka ini berkata kepada kaum mereka,
Inna bara'u minkum, sesungguhnya kami berlepas diri, kami cuci tangan, kami barok, kami tak terlibat. Tak terlibat dengan apa? Wa mimma ta'buduna min dunillah, hak kamu duk sembah selain daripada Tuhan hak sebenar, yang kamu duk sembah macam-macam selain daripada Allah, kami lepas tangan. Kami tak sabit, kami tak terlibat. Nabi Ibrahim aja bilang itu ya. Hang nak sembah batu ikut hang, hang nak sembah patung ikut hang, hang nak sembah orang tu ikut hang. Lepas hang nak tangan, sembah Nabi pokok Ibrahim budak aja kita lepas ikut tangan, hang. Kami guys. tak terlibat, kami berlepas tangan, kami cuci tangan. Kafarna bikum, kami kufur. Di sini bukan kami kufur, kami mengingkari. Walaupun kami ni cuci tangan, tapi kami ingkar. Apa yang kamu buat ni tak betul. Apa yang kamu duk buat depan mata kami ni tak kena. Wa bada bainana wa bainakumul adawata wal baghdha'u abadan. Dan nyatalah di sinilah bermulanya permusuhan dan kebencian di antara kami dan kamu sampai bila-bila. Hatta yu'minu billahi wahdah, sehingga kamu beriman satu-satunya kepada Allah. Selagi duk buat perangai ni, sorry kami tak campur. Tapi dalam tak campur pun kami ni memang benci hak kamu buat. Selagi tak tukar beriman kepada Allah yang satu, inilah nyata permusuhan dan kebencian antara kami dengan kamu. Tiba-tiba Nabi Ibrahim dan pengikut-pengikut dia ajak kita ni berlepas diri daripada karut marut hak orang lain buat. Kita nak suruh jadikan agama ni sama boleh. Dia duk sembah batu pun sama, dia duk sembah tokong pun sama, dia duk sembah patung pun sama. Dia duk sembah Tuhan Yesus pun sama, dia duk sembah bulan pun sama, hak ni sembah api pun sama. Jadi kalau sama, rosaklah al-barak kita tadi, berlepas tangan. Kalau kita anggap semua agama sama. Betul. Jadi nak bagi tak sama, cuci tangan, lepas tangan sama macam Nabi Ibrahim dengan kaum dia. Nak bagi sama bila? Hatta tu'minu billahi wahdah, sehingga kamu beriman dengan Allah yang Maha Satu, Maha Tunggal, Maha Esa. Selesai? Pukul berapa dah? Oh, habis guys. Kita start tadi pukul berapa? 7.45, 8.45 sejam. Bagus, sejam lebih dah. Okey. Ya, habis. Ya, itu dia tadi ya, ceramah dari Ustadz Auni Muhammad yang membahas tentang pluralisme, sekularisme, sama liberalisme tadi ya. Banyak memang orang-orang yang bilang kalau seakan-akan semua agama itu sama. Mungkin maksud mereka itu agama itu sama-sama mengajarkan kebaikan, mungkin ya guys ya. Tetapi terlepas dari itu, semua agama itu tidaklah sama sebenarnya. Dan pemahaman ideologinya itu beda-beda semua ya guys ya. Tapi ya, memang banyak paham-paham ideologi seperti yang diceramah oleh Ustadz Auni Muhammad tadi, yang sudah intisari dari keimanan mereka, keyakinan mereka itu sudah terkikis. Walaupun agamanya agama Islam misalkan ya, tetapi intisarinya sudah nggak ada lagi guys ya. Semoga kita dijauhkan lah dari paham-paham tersebut, dan semoga kita terus diberikan keimanan dan dilindungi dari fitnah-fitnah yang sudah mulai berlangsung ini ya. Ideologi macam gini, semoga kita dijauhkan lah dari yang seperti ini ya guys ya. Amin ya rabbal alamin. Dan besok kita tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz yang menarik lagi, yang banyak juga ilmunya seperti video yang satu ini. Dan jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, ke WhatsApp grup kalian juga boleh, supaya lebih banyak yang tahu, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini ya guys ya. Dan sama-sama kita menebarkan kebaikan. Amin ya rabbal alamin. So, itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini. Dan akhir kata, peace, love, and respect from Indonesia. Ciao. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.